Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa huwa habibuhu wa safiyyuhu wa khaliluhu. Allahumma salli ala سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, kita memuji Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat. Antara nikmat yang istimewa yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana kita lihat di dalam kitab Allah Subhanahu wa taala, nama Rasulullah disebut sebagai Ahmad, Muhammad, Muzammil, Mudaththir, Nabi, Rasul dan banyak lagi. Sehingga Allah Subhanahu wa taala memuji orang yang mengikut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita sedang berada dalam Rabiul Anwar, yang kita sebut sebagai Rabiul Awal, itu juga disebut sebagai Rabiul Anwar. Maksudnya pada bulannya yang ada cahaya, kerana cahayanya adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'akum minallahi wa nurun wa kitabun mubin. Qad ja'akum minallahi, sesungguhnya telah datang kepada kamu daripada Allah Subhanahu wa taala, datang kepada kamu daripada Allah nur, cahaya, wa kitabun mubin, dan juga Al-Quranul Karim. Dan ulama menafsirkan nur yang dimaksudkan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Katakanlah olehmu ya Muhammad kepada umatmu, bi fadlillahi wa bi rahmatihi, dengan kurniaan dan juga rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, maka kamu diberinya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Lalu kata Abdullah bin Abbas, pemberian yang sangat istimewa ini, kurniaan Allah Subhanahu wa taala istimewa ini tidak lain melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah Subhanahu wa taala perintah kepada kita, falyafrahu, maka hendaklah kamu bergembira dengan kedatangan Nabi itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kegembiraan ini perlu dirasai daripada apa yang kita miliki, lalu kita bergembira dengannya. Khairun mimma yajma'un. Orang Arab dulu menghimpun harta. Lalu kalau mereka melihat harta yang mereka ada, lalu mereka melihat Rasul. Kalau sekiranya mereka ada iman, memiliki Rasul jauh lebih baik daripada memilikinya harta. Hilangnya akan harta itu memang dah masuk pada takdir Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah Subhanahu wa taala menyatakan harta itu faniah, hilang, binasa, lebur. Tapi yang tidak akan pernah hilang adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana kita sendiri tidak pernah melihat Rasul secara zahir, tapi kita melihat Rasulullah secara batin. Kerana itulah kita beriman. Jadi menjadi uruf, tradisi. Apabila masuknya Rabiul Awal, lebih-lebih lagi pada tarikh 9 Rabiul Awal, maka rata-rata umat Islam mengingati tarikh tersebut. Ada di antara umat Islam sehingga meraihkannya, ada di antara umat Islam sehingga merayakannya. Tiga golongan ini sudah usul. Hanya saja yang perlu kita fahami di sudut usul juga,
sesuatu yang dikaitkan dengan ibadah dalam Islam, dia memerlukan tauqifi ataupun tauqif, mau tak mau kena ikut Rasulullah. Itu namanya tauqifi. Seperti mana kita solat, sallu kama ra'aitumuni usalli. Apabila kamu nak solat, maka takbir Allahu Akbar, miftahus solat Allahu Akbar, pembukaan solat, dan penutup solat taslim, beri salam. Lalu kita tidak boleh solat dengan cara kita sendiri. Itu tauqif namanya. Seperti mana puasa Ramadan, kena ikut juga cara Nabi berpuasa, sebab dia syariat, dia ibadat. Itu yang pertama. Yang kedua, disebut sebagai syiar. Syiar ini jauh lebih umum, lebih luas, kerana hukum-hukum yang mubah, yang harus ada di dalamnya. Kerana kalau sekiranya hukum itu haram, tidak boleh jadi syiar dalam Islam. Sebab Islam tidak akan mensyiarkan sesuatu yang haram. Gitu. Lalu yang harus pada syarat, maka Islam menganjurkan syiarkannya. Syiarkannya makna sebarkannya, anjurkannya, ajak manusia ke arahnya. Itu nama syiar. Seperti mana ayat Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna Safa wal Marwa min sya'airillah." Safa, Marwah, dua bukit, min sya'airillah, daripada syiarnya Allah Subhanahu wa taala. Makna syiar dalam Islam. Dan kita yang sa'i antara Safa dan Marwah, tapi Safa dan Marwah di situ juga. Seperti mana juga Allah Subhanahu wa taala perintah kita tawaf Baitul Atiq, itulah Baitullahil Haram. Dan Allah Subhanahu wa taala menyebut itu juga termasuk syiarnya Allah Subhanahu wa taala. Baitullah tidak tawaf, yang tawaf kita. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, Safa wal Marwah, Ka'bah, Baitullahil Haram, itu syiar dalam Islam. Sebab kita tidak ikut Safa wal Marwah, cara ibadahnya tasbih, kita tak ikut. Begitu juga Baitullahil Haram berada di situ, dan kita tidak ikut dia, tapi kita diperintah untuk mengikut baginda Rasulullah. Cuma Allah Subhanahu wa taala sebut tadi, Bukit Safa, Bukit Marwah, Baitullah, syiar. Lalu di sinilah hukum yang kedua tadi. Perkara yang mubah pada syarak, maka harus juga untuk disyiarkan. Lalu ulama-ulama kita memandang maulidin Nabi SAW bukan kembali pada tauqifi, pada usul, tapi kembali pada syiar. Ada yang sekadar mengingati, tapi tidak meraihkan. Kalau meraihkannya, makna seperti mana kita buat majlis maulid lah, di sana, di sini, di masjid Zaya Isnin ni, meraihkan maksud kita berarak atau itu semua adalah uruf sebagai satu tradisi saja. Syiar, sambil berjalan berarak selawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu syiar. Kemudian kita cerita ceramah berkaitan sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih khususan pada tajuk mahabbatun Nabi, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini syiar. Ini namanya meraihkan. Yang ketiga, merayakan. Tetapi kata ulama, hakikat merayakan bukan maksudnya seperti mana kita benar-benar merayakan Idul Fitri, Idul Adha. Tapi rasa gembira kita atas maulidin Nabi, kelahiran Nabi, rasa macam kita berada dalam Idul Fitri, Idul Adha. Itu saja. Mengapakahnya? Sebab tidak ada di antara kita akan solat 2 rakaat untuk maulidin Nabi, tapi diperintah untuk solat 2 rakaat Idul Fitri, Idul Adha. Ini usul yang perlu kita ketahui. Disebabkan kalau sekiranya kita tidak mengetahui usul, lalu apabila seseorang kata Rasulullah tak melakukan akan maulidin Nabi, para sahabat gitu, para salafus salih gitu. Iya, tapi zaman itu berubah, ilmu itu berkembang. Bila ilmu berkembang, maka pada urufiyah berkembang, pada syiar Islam juga berkembang. Lalu daripada dalil mana berkembangnya syiar? Yang ini Rasulullah memerintahkan kita untuk sebarkan sunnahnya, sebarkan la ilaha illallah, sebarkan Islam, sebarkan iman. Jadi kat sinilah syiarnya.
Tidak diperintah duduk di situ. Lalu apabila tersebar, maka inilah wujud perkara-perkara yang baru, tapi mubah pada syarat, harus pada syarat. Seperti mana Quran, tidak ada titik, tidak ada baris, lalu ditulisnya titik, ditulisnya baris. Pada zaman Rasulullah tidak ada itu semua. Bahkan tak ada muka surat 1, muka surat 2. Tidak ada juga nak ditulis ni Baqarah dulu, Ali Imran, kemudian An-Nisa, Al-Maidah, Al-An'am, Al-A'raf. Tidak juga. Lalu siapa yang menyusunnya? Yang menyusunnya adalah terdiri pada kemudiannya. Para sahabat Rasulullah SAW pun mencatat dan menyusun, tapi tidak seperti mana hari ini yang kita susun. Pada zaman Sayyidina Uthman telah diperbaiki penyusunan Quran, tetap tak ada titik, tak ada baris. Sampai kat kita hari ini ada titik, ada baris. Bahkan Quran juga telah dicetak, dijual beli, dipelajari hukum hakamnya. Maka inilah termasuk pada contoh-contoh disebabkan syiarnya Islam tadi. Kalaulah sekiranya Islam tidak disebarkan melalui syiar, nescaya mungkin kita di tanah Melayu ini tak sampai Quran, tapi tersebar kerana syiar tadi. Lalu di sinilah hukum pada Maulidin Nabi SAW kembali balik pada disyiarkan. Sebab kita tidak pernah sujud kepada Rasul, beribadah kepada Rasul, tidak pernah. Sebab itu tauqifi. Rasulullah mengajar kita solat, tapi kita bukan solat yakni menyembahnya Nabi, tapi Allah. Begitu juga kita solat berada di depan Kaabah, kita tidak sujud pada Kaabah, tetapi adalah Allah. Begitu juga kita sa'i Safa wal Marwah, kita tidak sujud kepada Safa wal Marwah, tapi di situ diperintah oleh Allah untuk kita sa'i. Lalu di sinilah kata ulama yang perlu kita ketahui bahawasanya tinggalkan saja perdebatan di antara sebahagian umat Islam yang mengatakan bahawasanya Maulidin Nabi SAW itu satu bid'ah yang menyebabkan dalalah dan akhirnya finnar, sesat dan dihukum masuk ke dalam neraka. Dan orang itu berbicara demikian, tapi dia tidak pernah berada di dalamnya. Sedangkan di dalam majlisnya Maulidin Nabi SAW sama seperti mana majlisnya kuliah tafsir, kuliahnya sirah, kuliahnya hadis, sama kerana usul nuntut ilmu di rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Sama. Tidak ada beza langsung. Hanya saja pada malam tersebut mungkin ada qasidahnya. Hanya mungkin pada malam tersebut selesai daripada majlisnya maulid ada makan-makan. Kita tak maulid pun kita makan. Lalu kat mana poin yang dikatakan bahawasanya majlisnya Maulidin Nabi SAW itu bid'ah yang dalalah, yang sesat? Jawapannya tidak ada. Seperti mana malam ini kita berkumpul, salah satu tujuan yang Maulidin Nabi SAW tidak lain melainkan untuk kita mengenal baginda Rasulullah SAW. Oleh kerana perbicaraan pada tajuk Maulidin Nabi SAW, maka dikaitkan sirah perjalanan kelahiran baginda Rasulullah SAW. Seperti mana kata ulama-ulama kita bahawasanya baginda Rasulullah SAW itu lahir pada hari Isnin, dan dikaitkan pada hari tersebut bukannya waktu siang tapi pada waktu malam, makna sebelum jelamnya subuh. Dan kelahiran Rasulullah SAW ini telah tertulis dalam Taurat dan Injil, sehingga ada di antara orang-orang ahli kitab dia tahu berdasarkan kitab yang mereka baca, tanda-tanda kelahiran Nabi terakhir telah ada di dalam kitab mereka. Lalu ada di antara rahib-rahib itu menjelang subuh dia keluar, Rasulullah telah lahir sebelumnya. Lalu dia tanya orang yang melalui di lorong-lorong tersebut, berjumpa dengan seorang laki-laki. Isteri dia ini, dialah yang menjadi bidan buat Aminah. Suaminya keluar pada waktu itu, dan suaminya tidak tahu bahawa isterinya ke rumah Aminah.
Lalu rahib itu bertanya, adakah ada di antara kamu yang ada bayi yang baru lahir pada malam tadi? Lalu laki-laki itu mengatakan, tidak ada, dan aku tidak tahu. Aku rasa tidak ada. Kemudian isterinya balik. Suami tanya, kemana kamu? Aku daripada rumahnya Aminah, bahawasanya Abdul Muttalib baru saja memiliki seorang cucu daripada Aminah. Dia pun terkejut, dia pergi cari, akhirnya jumpa dengan rahib tersebut bahawasanya malam tadi ada seorang bayi laki-laki yang baru lahir, yang mana dia adalah daripada cucunya seorang ketua Quraisy di Mekah, iaitu Abdul Muttalib. Sebagian ulama mengatakan lahirnya Rasulullah SAW itu 9. Ada ulama mengatakan 17. Tapi yang tidak khilaf Rabiul Awal, tidak ada bulan yang lain. Itu yang disebut oleh ulama-ulama, dan itu telah disepakati oleh ulama-ulama kita. Walaupun ada juga yang mengatakan Rasulullah SAW itu lahir pada 2 Rabiul Awal, 10 Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal. Banyak pendapat. Walaupun begitu, banyak ulama-ulama lebih memilih Rasulullah lahir pada malam yang ganjil, dan ganjil itu adalah 9. 10 tidak ganjil, 12 tidak ganjil. Lalu ulama lebih memilih pada 9 ni Rabiul Awal, itulah lahirnya Rasulullah. Kelahiran Rasulullah SAW itu, tahun itu dikenali sebagai tahun yang gajah, disebabkan pada tahun tersebut jugalah satu kisah, dan kisah itu telah disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran, dalam surah Al-Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Satu surah ceritanya, tapi kisahnya panjang, ayatnya ada beberapa saja. Dan surah itu turun di Mekah. Setelah Rasulullah menjadi Nabi Rasul, turunnya Quran, turunnya satu surah, lalu menceritakan tahun kelahiran Nabi pada cerita fil, gajah itu. Lalu disebut sebagai tahun yang gajah. Dan sebagai ulama menyatakan tahun gajah ini dikaitkan dengan kelahiran Rasulullah, mana peristiwa kehancuran tentera gajah itu setelah 50 hari. Kemudian Rasulullah SAW pun lahir. Ada sebagai ulama mengatakan setelah 58 hari. Ada juga ulama-ulama yang khilaf pada tahun tersebut. Ada ulama mengatakan setelah 10 tahun berlaku. Wallahu a'lam, ya Allah Subhanahu Wa Taala saja yang mengetahui. Tetapi yang tidak khilafnya adalah surah itu turun di Mekah, dan kisahnya seperti mana firman Allah, datangnya tentera bergajah yang mahu menghancurkan Kaabah. Itu telah disepakati, dan kita tidak boleh menolak. Sebab itu juga yang ditafsirkan oleh ulama berdasarkan surah Al-Fil itu. Dan ketika mana lahirnya baginda Rasulullah SAW, Nabi tidak disambut oleh ayahandanya Abdullah, disebabkan dalam satu riwayat ketika Aminah mengandungkan Nabi SAW, usianya Nabi dalam kandungan Aminah 2 bulan. Waktu itu wafatnya akan Abdullah, ayahanda baginda Rasulullah SAW. Sebab lepas lahir saja, maka Abdul Muttalib lah yang mengambil berat untuk mengasuhnya cucunya ini melalui Aminah, kemudian diserahkan kepada Halimatus Sa'diyah dan beberapa orang lain. Itu yang masyhur. Walaupun begitu, bila wafatnya Abdul Muttalib, maka Abu Talib mengambil tanggungjawab. Sebab Aminah, ibunda Rasulullah SAW pun wafat ketika usia Rasulullah berusia 6 tahun, kecil lagi. Tapi dia mengenal ibundanya Aminah. Dan kata ulama-ulama lagi, setelah lahirnya baginda Rasulullah SAW, maka Rasulullah SAW disusui seorang wanita yang bernama Halimah. Dia kabilahnya Sa'ad. Jadi dimasyhurkan sebutannya Halimatu As-Sa'diyah, maknanya Bani Sa'ad. Orang duduk atas bukit, tempatnya sejuk.
kawasan yang menarik dan mereka mentenai kambing dan unta. Tapi yang paling banyak adalah kambing-kambing yang untuk diambil susunya. Dan ada kisah yang menarik, cuma saya tidak menyebutnya. Cuma berkaitan kelahiran Rasulullah ada dalam beberapa kitab yang saya belajar dulu. Perbezaan lahirnya Nabi dengan kita adalah Aminah sewaktu melahirkan Rasulullah tidak ada darah yang keluar bersama dengan Rasul, dan Aminah tidak ada nifas. Apa maksud nifas? Darah yang keluar setelah melahirkan anak. Itu di sudut ta'rifnya fiqh. Begitu. Tidak ada. Dan satu riwayat yang lain juga, Rasulullah SAW tidak keluar daripada pintunya rahim Aminah. Satu riwayat dalam beberapa kitab menyebut bahawasanya Rasulullah dilahirkan oleh Aminah, ibunda Nabi, yang mana pintunya itu berada di bawah pusatnya Aminah. Ada satu pintu, makna ada satu. Itu tak boleh nafikin akal, tapi di situ keluarnya Rasulullah SAW. Satu riwayat lagi bahawasanya bersebelahan dengan rahimnya Aminah bahagian kanan. Bila lahir Rasulullah maka dia tertutup, tapi bukan daripada pintu rahimnya Aminah seperti mana lazimnya seorang wanita yang lahir. Kalau sekiranya kita nak mengambil contoh seperti mana mungkin isteri kita yang lahirkan anak kita, cara pembedahan kan di bawah pusat di situ pun boleh beranak, keluar anak juga. Jadi tidak mustahil sebagai ulama kata itu antara cerita, wallahualam. Tapi sebenarnya kitab-kitab dan banyak lagi kisah yang sangat menarik setelah lahirnya Rasulullah SAW. Antaranya dalam beberapa kitab juga menulis lahir Nabi dalam keadaan dia tersungkur dan sujud. Dan ceritanya bidan tadi, saya masih ingat lagi dalam beberapa kitab yang pernah saya belajar dan baca dulu. Bidan yang menyambut Rasulullah tidak melihat Nabi SAW lahir dalam keadaan terlihat auratnya. Tidak. Lalu ditanya mengapa? Kerana aku hanya melihat cahaya, yang cahaya itu sehingga aku tidak melihat auratnya Muhammad. Kisah yang lain pula, Rasulullah SAW lahir dalam keadaan dia telah diselimuti dengan satu kain yang sangat-sangat harum, halus seperti mana sutera yang berwarna hijau dalam satu riwayat. Dan dia tidak mengetahui datang mananya kain tersebut, termasuk Aminah ibunda Rasulullah SAW. Lalu yang mengasuhnya tadi, yang jaganya Aminah adalah Suwaibah. Suwaibah ini adalah hamba kepada Abu Lahab. Dan Abu Lahab ini dah masuk sebahagian pada keturunannya Abdul Muttalib. Bahkan sebagai ulama mengatakan dia adalah daripada bapa saudara Rasulullah SAW. Tapi enggan untuk beriman pada Nabi setelah Rasulullah SAW jadi Nabi. Abbas masuk Islam, Hamzah masuk Islam, Abdul Lahab enggan. Itu. Cuma dia gembira pada hari Isnin itu lahirnya Rasul. Dia mengetahuinya, dia gembira. Lalu dia memerdekakan hambanya namanya Suwaibah. Ya Suwaibah, hari ini hari yang sungguh aku gembira, kerana bapaku iaitu Abdul Muttalib baru saja dapat cucunya daripada Abdullah melalui Aminah. Abdullah wafat. Gembira. Dan ini hadis sahih, riwayatnya sahih. Oleh kerana dia bergembira sebab dia seorang hartawan, dia memiliki ratusan unta. Lalu kerana terlalu gembira, maka dia memerintahkan khadamnya sembelih 100 ekor unta ini, maka ajaklah seluruh orang-orang di kota Mekah untuk makan. Dan dia riwayat menyebutkan tidak pernah berlaku di Mekah orang mengadakan satu makan-makan dengan menyembelih 100 ekor unta. Tanda gembiranya. Dan berlaku pada hari Isnin juga perkara itu.
Jadi itu ceritanya. Cerita yang lain yang mengasuh tadi, dia kata, lalu aku pun meletakkan Muhammad satu tempat, dan dalam satu riwayat seperti mana ada satu bakul, dia letak Rasulullah di atasnya, dan aku selalu sering melihat wajahnya. Dan aku melihat wajahnya seperti mana wajah bayi yang lain. Cuma apabila dia membuka mata ni, dan dia akan tersenyum dalam usia begitu. Bayi baru lahir, bila tengok orang senyum, kan luar biasa tu. Allah Subhanahu wa ta'ala sebut dalam Quran, yakhruju min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Keluar daripada perut ibu, dia tak tahu apa-apa. Tak tahu di sini menunjukkan sifat insaniah, senyum, tidak tahu. Tapi pada lahirnya Rasul, dia melihat orang lalu dia senyum. Dan katanya lagi, maka apabila dah sampai beberapa hari, aku teringat, mungkin kain ini perlu ditukar. Biasalah dia mungkin kencing kan. Lalu aku melihat kain ini sangat harum, sehingga aku sebesalah nak tukar atau tidak. Bersih. Lalu aku membiarkannya. Dalam satu riwayat yang lain juga disebutkan, Rasulullah SAW tidak pernah menangis kerana kelaparan untuk mendapatkan susu. Tidak pernah. Dalam satu riwayat juga menyebut bahawasanya Aminah, adanya seorang ibu apabila lahir adanya susu. Tapi tak kala mana Rasulullah ini, suatu bayi dia duduk jauh dengan Aminah, tapi cukup dia ambilnya ibu jari ini masuk ke dalam mulut, susu Aminah mengalir di situ. Masuknya jari ke mulutnya, tapi yang keluar tu adalah susu daripada ibunda ni Aminah. Itu yang maksudnya Rasulullah kelahirannya tidak sama seperti mana bayi-bayi yang lain di atas dunia. Itu maulid Nabi SAW yang perlu kita dengar. Sehinggalah dia bercerita macam-macam. Datang suaminya, lalu dia pun bercerita sesungguhnya dalam rumahnya. Sebab dalam satu riwayat, keadaan Mak Aminah dan Abu Talib itu seolah-olah tidak jauh. Jadi orang ni ihtimal. Lalu dia melihat bahawasanya suasana dalam rumah mereka ni harum, bercahaya. Bahkan suaminya kepada yang khadam tadi ataupun yang mengasuh tadi mengatakan, sesungguhnya aku tidak melihat sesuatu yang indah dalam rumah tersebut melainkan bersinangan nur cahaya. Itu yang sebagai ulama-ulama menulis qasidah, yang lahir itu adalah nur Muhammad Rasulullah SAW. Nur itu bukan sekadar bercahaya, dia bersinar, tapi sinarannya mengeluarkan haruman yang sangat wangi. Itu Rasulullah SAW. Dalam riwayat yang lain, walaupun dikhilafkan oleh ulama-ulama kita, tapi sebagai ulama mengatakan ini perkara ini juga tidak mustahil berlaku. Rasulullah SAW lahir dalam keadaan telah berkhitan. Maksudnya tidak adanya tradisi orang Arab sampai satu usia ataupun lepas dari dibawa pada seseorang untuk dikhitankan. Tidak pada Rasulullah SAW. Itu salah satu ceritanya lagi. Dan sehingga usia Rasulullah SAW masuk 2 tahun. Dalam sebuah riwayat disebutkan usia Nabi baru 2 bulan, bukan 2 tahun. Apabila Rasulullah telah diasuh sampai usia Nabi 2 bulan, tapi Nabi SAW tubuh badannya membesar seperti mana usianya seorang budak 2 tahun. Dan dalam usia 2 bulan macam 2 tahun, Rasulullah SAW telah dapat berdiri. Dia mampu berlari ke hadapan dan ke belakang dalam usia begitu. Sehinggalah Halimatul Sa'adiyah itu menyusukan Nabi sampai usia 4 tahun. Kemudian diserahkan kembali kepada Aminah. Cuma setiap tahun di Mekah ada pertandingan bayi-bayi sihat. Dia tidak kaitkan bayi itu comel ke cantik ke, dia nak sihat dulu nombor 1. Lalu dibawa. Kemudian setiap tahun dalam beberapa tahun
Rasulullah mengungguli dan dia akan memenangi bayi sihat. Itu juga disebut dalam beberapa kitab sirah. Ini cerita ni khusus ni cerita waktu Rasulullah lahir dan dalam keadaan maulid dia lah. Sebab kalau kita nak cerita kehidupan Nabi ni lagi panjang. Sebab Nabi hidup sampai ke usia lebih 60 tahun. Gitu. Jadi kita khususkan cerita lahirnya Rasul itu maulid Nabi SAW. Cerita maulid itu lahir Nabi. Lalu Rasulullah SAW pun besar. Kata Halimatus Sa'adiyah, sejak mula aku membawa Muhammad ke rumahku, aku merasai suasana telah berubah. Mengapa agaknya? Sebelum aku mendapatkan Muhammad, kami adalah orang miskin. Kambing kami kurus-kurus, gandum kami tak menjadi. Itu. Tapi bila sahaja Muhammad berada di rumah kami melihat perubahan yang luar biasa. Kambing kami gemuk-gemuk, susunya banyak, gandum kami menjadi. Bahkan siapa di antara kami yang jatuh sakit, cukup memadai kami ambil di tangan Muhammad, disapu pada kami sembuh. Memang ada kisah yang berlaku. Tapi itulah ada orang yang menyembahnya berhala Hubal. Dia sebesar ni. Tradisi penduduk kampung, bila orang sakit dipanggil bomo. Bomo tu bawa satu berhala sebesar ni, namanya Hubal. Berhala Hubal ni makna kalau orang sakit berhajat nak sesuatu, sembah dia. Lalu bila orang bomo pun datang, letak atas dada, agar orang tu diberi kesembuhan melalui berhala Hubal. Lalu satu kisah, datang baginda Rasul waktu usia kanak-kanak. Lalu dilihat Tok Bomo tadi meletakkan berhala itu di atas dada orang yang sakit. Lalu Rasulullah datang ambil dan dibuangnya. Bila dibuang, terkejut orang. Berhala dibuang, mana Tuhan dibuang begitu? Tuhan. Dan logik itu Tuhan ke? Kalau dibuang, tak ada tindakan apa-apa. Dia tak berjaya untuk buat apa-apa kepada manusia. Lalu Rasulullah meletakkan tangan di dadanya, sehingga waktu terbuka mata, sembuh dia. Cuma ada orang yang iri hati kepada Nabi. Sebab orang Arab dulu kalau dia iri hati, dia akan membunuhnya. Sebab dulu kan ada polis, mana adanya askar. Kalau Rasulullah dibawa ke satu tempat, dilihat dan dibunuh dia di tengah padang pasir. Lalu sehingga Rasulullah dijaga, sehinggalah disebutkan dari riwayat, kerana khawatir keselamatan Rasulullah begitu, lalu dikembalikan ke Mekah, diserahkan kepada Aminah. Cuma tidak lama Nabi diasuh oleh ibundanya Aminah. Setelah itu sekadar dapat 2 tahun saja. Aminah itu wafat di Abwa, satu tempat antara Mekah dan juga Madinah. Dan Aminah pun memang niat untuk menziarahi pusara suaminya Abdullah. Bila selesai, dia pulang, dia jatuh sakit dan dia wafat di situ. Kita sampai Mekah, di Abwa antara Mekah dan Madinah. Dan Rasulullah SAW pernah menziarahi pusara ibundanya. Nabi tahu, dan Nabi berbicara dengan ibundanya. Hanya saja ada beberapa riwayat di kalangan ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah khilaf pada riwayat tersebut. Seperti mana dalam akidah kita ada mazhab Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Seperti mana sebagai ulama akidah menyatakan ini adalah pengkhususan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasul. Antara hubungan dia sebagai seorang Nabi Rasul dengan roh ibundanya Aminah. Dan satu kisah lagi, Rasulullah sempat juga menziarahi pusara ayahandanya Abdullah. Lalu apa yang berlaku? Ini pengkhususan. Bukan semua ulama sepakat berkaitan riwayat ini. Cuma dalam sebagai ulama dan mazhab Hanafi menerimanya. Apakah kisahnya? Tentang iman. Rasulullah SAW ke pusara Aminah, lalu mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar ibundanya dihidupkan sekejap ni. Bangunlah ibundanya secara roh tadi. Lalu dia beriman kepada baginda Rasulullah SAW. Begitu juga ayahandanya Abdullah. Seperti mana yang telah disebutkan, bukan semua ulama menerimanya.
Tapi ada di antara ulama akidah Sunnah wal Jamaah mengatakan maka Islamlah Abdullah dan juga Aminah. Itu. Ini pengkhususan. Mengapa agaknya? Sebab perkara ini bukan mudah untuk diterima akal. Ini pengkhususan antara Rasul dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan kita tidak perlu masuk campur urusan ini. Ini urusan Allah dan Nabi-Nya, kekasihnya. Seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala turunkan ayat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Turun ayat ini kalau sekiranya kita khilaf, itu Abdullah Aminah ahli tauhid dan hidup pada zaman fatrah, tidak ada Nabi, tidak ada Rasul. Dan keduanya ahli tauhid, maknanya mengisahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin saja tidak ada solat, tidak ada puasa Ramadan, tidak ada. Itu semua sebab tak ada Nabi, tidak ada Rasul. Itu namanya zaman fatrah. Hanya mengikut ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Siapa di antara ahli fatrah yang mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia tidak akan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa ma kunna mu'adzibin hatta nab'atha rasula. Ya Quran, kami tidak akan mengazab mana-mana manusia yang hidup pada zaman tersebut sehingga kami utus dulu Rasul. Jadi pada zaman tersebut Rasulullah belum diutus. Dan oleh kerana itulah ulama kita ditanya, Aminah dan juga ayahandanya Abdullah di akhirat kelak ke mana? Syurga ke neraka? Ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah hanya menjawab dua jawapan. Yang pertama, di syurga. Yang kedua, wallahu a'lam. Manakala ada kita ustaz hari ini menambah satu lagi, di neraka, dan kita tidak menerimanya. Sebab ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah tidak pernah menambahnya yang tiga. Dan mereka tidak menggunakan dalil yang betul. Tak kala mana mereka tidak menggunakan pada usul akidah tu Ahlussunnah wal Jamaah, barang siapa dia adalah ahli fatrah mentauhidkan Allah, dia mati, maka dia tidak akan diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Syurga wallahu a'lam, cuma dia tidak diangkat. Itu dia jawapan. Kalau kita boleh kita tentukan dia sebagai ahli syurga? Wallahu a'lam. Kita menjawab dengan firman Allah, wa ma kunna mu'adzibin hatta nab'atha rasula. Selesai. Mengapa? Ini jawapan daripada kitab Allah yang lebih menyelamatkan daripada kamu menghukumnya ayahanda dan juga ibunda Nabi ke dalam neraka. Kalau kamu lebih rasa, kamu lebih memahami bahawasanya maksud ayat itu tidak mu'adzab adalah sebagai syurga, maka kamu boleh katakan keduanya masuk syurga. Selesai. Tapi kamu tidak boleh mengatakan ayahanda dan juga ibunda Nabi sebagai ahli neraka kerana Allah tidak menyebutnya, Nabi tidak menyebutnya. Memang ada ayat Quran, Allah Subhanahu Wa Taala melarang Nabi mendoakan kepada orang yang mati musyrik. Cuma Aminah Abdullah mati sebagai ahli tauhid, Abdul Muttalib ahli tauhid, Abdul Muttalib ahli tauhid. Seperti mana riwayat, tak kala mana orang dah masuk berhala, lalu mereka buat haji talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik ya Uzza, labbaik ya Khubal. Disebut lagi labbaik pada berhala-berhala. Lalu Abdul Muttalib sebagai ketua Quraisy di Mekah mengatakan tidak, melainkan hanya sekadar labbaik Allahumma labbaik. Tidak ada labbaik yang selain pada Allah. Mana Abdul Muttalib ahli tauhid. Seperti mana hadis sahih, Nabi menyebut, aku dilahirkan dalam keadaan keturunan ibuku, ayahku adalah daripada nasab, keturunan yang suci pada setiap rahim mereka. Tidak ada kaitan mana rahimnya keluar daripada zina, tidak ada. Kata Rasulullah SAW. Bahkan ada hadis yang lain, kata Jibril kepada aku, ya Muhammad, aku dah pergi ke timur, aku pergi ke barat, aku tidak menjumpai satu keturunan yang sangat-sangat bersih, mulia di atas alam ini, mereka adalah keturunannya Bani Hashim. Rasulullah berketurunan Bani Hashim. Bani Hashim maknanya keturunannya Quraisy, dan Allah turunkan Quran dengan lidahnya orang Quraisy.
Dan Rasulullah SAW orang yang terpilih. Bahkan kata Rasulullah SAW, aku dilahirkan daripada keturunan, daripada tok nenek semua, daripada perkahwinan yang sah. Walaupun tidak ada syariat, tapi maksud perkahwinan yang sah adalah melalui tradisi, ada walinya, ada saksinya. Selesai. Lalu di situ menjadi satu jawapan, Aminah bukan musyrik, Abdullah bukan musyrik. Keturunan Aminah, keturunan Abdullah bertemu sampai ke Abdul Manaf dan tidak musyrik, ahli tauhid. Sehingga datuk neneknya siapa? Adnan, ahli tauhid. Berhenti situ. Bin sampai ke Ismail bin Ibrahim, Nabi dan Rasul keduanya. Jadi di sinilah menunjukkan bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala telah memilih insan yang paling istimewa di Ta'ala yang bernama Muhammad. Bahkan disebut dalam satu riwayat, ketika itu tidak ada orang Arab yang bernama Muhammad. Siapa yang menamakannya? Abdul Muttalib. Selesai daripada lahirnya Rasulullah, hujan tidak turun. Sebelumnya maknanya hujan tidak turun lama, seperti mana seolah-olah tandanya kemarau yang berpanjangan. Lalu Abdul Muttalib membawanya Rasulullah SAW di hadapan Kaabah. Lalu dia mengangkat cucunya. Lalu dia berdoa kepada Allah, Allahumma aghithna, ya Allah, turunilah hujan kepada kami. Ini disebabkan anak kecil ini. Turun hujan. Dalam berapa kitab yang disebutkan. Rasulullah SAW dipilih oleh Allah. Dan banyak lagi kisah-kisah yang menarik. Sehinggalah Abdul Muttalib masih lagi dalam keadaan berfikir nak namakan apa anaknya ini. Sehingga dalam satu keadaan, sama ada tidur ataupun tidak, lalu seolah-olah adanya satu suara yang menyebut namakan dia sebagai Muhammad. Diulang sehinggalah Abdul Muttalib berfikir bahawasanya nama ini tidak ada di Mekah. Bahkan tidak ada seorang Arab yang sebelum dulu pun Arabiah ni ada bernama Muhammad. Dan Muhammad ini yang difahami adalah yang paling banyak mendapat pujian, itu nama Muhammad. Dan Rasulullah juga disebut sebagai Ahmad kerana dia dah banyak memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu diberi nama Muhammad. Sehingga nama ini rupa-rupanya ada dalam Taurat dan Injil serta Zabur. Mana bersesuaian. Mana menunjukkan Maulidin Nabi SAW, kisahnya dah sungguh istimewa. Belum lagi kita bercerita tentang kisah Rasulullah apabila dia dewasa, kemudian pula dia berdagang, dia berniaga, bawa dagangan daripada Khadijah bawa sampai ke Syam. Niaga untung yang besar. Lalu diserah kepada Khadijah, seorang janda yang pernah mengkahwini dua orang lelaki. Sebagai ulama kata dua lelaki suaminya itu mati. Seorang yang rupawan, hartawan, cantik, dan orang paling terpelihara dirinya sewaktu di Mekah. Lalu seorang yang mengikut Rasulullah berdagang itu cerita tentang akhlak Rasulullah. Dia jujur, dia amanah. Lalu Khadijah pun bertanya untuk jadikan dia sebagai isteri lagi itu. Dan usia Rasulullah 25 tahun. Lalu Rasulullah menerimanya. Tetapi kisahnya adalah Abu Talib, bapa saudara Nabi, dan juga adik-beradik yang lain pergi masuk meminangnya Khadijah, kemudian dinikahkan. Ada walinya, ada saksinya. Sehingga bangunnya Abu Talib, lalu berkhutbah. Maka perkahwinan itu walaupun pada adat, tetapi dah masuk pada syarat. Sebab perkahwinan dalam Islam ada walinya, ada saksinya. Kemudian berkhutbah. Kita tak pandai khutbah, akhirnya itu qadi yang berkhutbah. Asalnya siapa yang khutbah? Pemilik
siapa pemiliknya. Tak kisah laki atau perempuan, anak laki dia, anak perempuan dia boleh bangun berkhutbah. Bahkan pada zaman dulu yang laki-laki bangun berkhutbah. Istimewanya Rasulullah SAW kerana akhlaknya, kebaikannya, amanahnya, lalu wanita yang tertarik pada dia. Wanita yang tertarik pada dia. Dan Rasulullah menerimanya. Mengapa agaknya? Disebabkan Allah Subhanahu wa taala telah menggerakkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Khadijah itulah isterinya dunia wal akhirah. Sehingga Rasulullah apabila menikahinya, Khadijah adalah usianya 40 tahun, sehingga Rasulullah pun dapat beberapa orang anak laki-laki, beberapa orang anak daripada perempuan daripada Khadijah radhiyallahu anha. Hanya saja Allah Subhanahu wa taala tak menanjurkan usia mereka semua. Anak-anak lelaki Rasulullah semua usia dalam keadaan menyusu, kecil, wafat. Tidak ada pun yang dewasa, tidak ada. Bahkan wafat dalam keadaan usia menyusu lagi. Hanya saja ada beberapa anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang masih hidup, yang berkahwin, kemudian diceraikan, kemudian berkahwin dengan Sayyidina Uthman, ada 2 orang. Tinggallah seorang yang masih hidup, tapi tidak lama juga, dalam usianya 28 tahun dia wafat, iaitulah Fatimah radhiyallahu anha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, dalam beberapa bulan dia pun wafat, dalam usianya 28 tahun. Ahli bait Rasulullah yang bersama Nabi ke barzah, hidup bersama ayahnya. Jadi apa maksud dia di sini? Ini peraturan Allah. Ini adalah takdir Allah, ketetapan Allah. Sehingga tidak ada di antaranya umat Islam boleh mengatakan bahwasanya kalau sekiranya Rasulullah memiliki anak laki-laki yang dewasa pasti menjadi Nabi Rasul. Tidak. Sebab Allah telah menutup dengan firman Allah Subhanahu wa taala, Muhammad adalah khataman nabiyyin, menutup bagi segala nabi. Sehingga Allah Subhanahu wa taala melaksanakan penutup itu dengan mewafatkan anak-anak Rasul. Itu maksud penutup. Kalau sekiranya tidak ditutup dengan kewafatan, maka manusia akan beranggapan seperti mana Ismail bin Ibrahim, Sulaiman bin Daud, akhirnya patinya Abdul Qasim ke Ibrahim ke menjadi Nabi dan juga Rasul. Tidak. Rasulullah ditanya, ya Rasul, anak-anakmu wafat dia kecil, di manakah mereka? Di syurga. Kelak nanti ibu-ibu mereka kembali menyusukan mereka di syurga nanti. Itu. Man tidak terputus dia keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada anak-anak Rasul, baik laki-laki maupun perempuan. Jadi semoga Allah Subhanahu wa taala menambah ilmu kepada kita, dan daripada kisah tadi menambah cinta kita pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.